Masak apa tu? Air. Air. Dia bakar. Air bakar. Mama balik sana mantap. Sebenarnya dekat teres ni banyak lagi tempat untuk camping. So kat bawah tu tempat kita orang. Tepi ni pun ada. Kat atas ni pun ada a group of people yang camping. Tengok kat atas tu dia ada hall. Untuk masak-masak pun boleh lah. Kat situ. Sini tempat parking dia. Nice view juga daripada atas ni.
atas sana pun ada lagi tempat camping. Jom kita naik. Oh, ni ada pokok durian ya. Ayuh tengok tu, gayut-gayut lagi ke atas. Kalau durian tu luruh, bolehlah dia jual dekat kita. Sini pun ada, sini dah siap ada kanopi. Sini actually semua kebun durian. So, kita ada seorang lagi camper kat sini. Morning. Morning. Tu. Durian bergayut-gayut je. Zoom sikit. Nampak tak? Ada banyak. Kat sini pun ada. Tu dia. Ini view daripada atas. Quite nice. Kat atas ni ada satu lagi tempat kemah. Sini pun boleh buat. Sini pun cantik. I guess this is tempat yang paling tinggi sekali lah kat sini. Kalau nak camping semput. Pagi-pagi naik bukit. Hujan ni pagi ni. Atas tu pun ada lagi nak. Ini view dia. Tapi agak jauh daripada toilet. Facility lah. Okay, ni tadi kita turun balik. Morning. Atas ni pun ada lagi Kalau nak camping sini pun boleh lagi. Oh, sini sedap Tu. Sini tinggi. Cantik juga. Tapi kena naik. Nak angkut barang lah. Lengur. Tinggi sangat. Kalau ada 4 wheel okey. Ya. Okay, kita turun balik. Tinggi ni. Okay, kita turun balik. Jumpa nanti kat bawah. Alright, bye. Okay, diorang tengah prepare breakfast kat bawah. Kat atas ni pun ada hall. So, bolehlah nak buat event apa kat atas. Okay. Sekarang sedang hujan. Agak lebat. So, kita balik camp. Okay.
Jom kita review dia punya facility kat sini ya. So dekat sini dia ada washroom. Kalau kita tengok kat bawah tu pun ada satu washroom kat situ. So washroom dia very basic lah. Okay, dia ada shower. Okay, dia ada juga air untuk ni, pipe. Tandas dia tandas cangkung. Dia ada penyangkut baju. So very basic lah. Kalau malam dia ada solar. So kalau siang tak ada apalah. So bagi yang, tapi agak luas dia punya bilik air dia ni. Agak luas lah untuk mandi. Situ untuk tandas, tu untuk mandi. Agak selesa lah, cuma tandas cangkung. Okay, kalau kat luar ni dia sediakan sinki untuk cuci-cuci pinggan. Kalau nak make up pun ada ni. Ada cermin situ. Oh, by the way, nak bagi tahu dekat bilik air dia sejuk Air dia sangat sejuk. Tak tahulah sebab semalam hujan ke apa ke, tapi memang sejuk. Mungkin air ni dekat tanah tinggi kot. So dia agak sejuk sikit.